وسلام والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. hari ini kita akan, um, saya akan sampaikan, um, perang Khandak ataupun perang Ahzab. eh, ada sini. Semua dah sedia? Boleh ya? Okey. saya minta maaf saya tak sediakan nota. Jadi uh, buat nota masing-masing eh. -masing, ya? Simple je insya-Allah. Jadi buat kita mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Um, tahun 5 Hijrah ialah peperangan yang akan berlaku pada tahun 5 Hijrah. bermaksud pada tahun 2 Hijrah sudah berlaku Badar. Tahun 3 Hijrah sudah berlaku Uhud. Tahun 4 Hijrah berlaku beberapa peristiwa. Dan sekarang tahun 5 Hijrah perang Azab. Jadi mungkin pertama sekali kita boleh tanya kenapa namanya Ahzab? Maksudnya Ahzab ni dalam bahasa Inggeris dia orang sebut the Battle of Confederates. Maknanya tentera bersekutu ataupun tentera yang bergabung. Ya. Tentera siapa yang bergabung? Jawapannya ialah tentera musyrik. Tentera belah sana yang bergabung. Ini pertama kali dalam sejarah Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat terpaksa berhadapan dengan tentera yang tentera gabungan. Maknanya dia orang lagi ramailah. Mengikut riwayatnya dia orang sampai 10,000 orang hari itu Uhud Tahun 3 Hijrah Baru 3,000 orang Masa badar 1,000 lebih Dan sekarang 10,000 Orang Madinah banyak tu je kan? Orang Madinah itu tempat Nabi Nabi dan orang Islam duduk Di Madinah kan Ramai tu je lah Nak dekat 2,000 lebih kot Jadi macam mana nak menghadapi tentera yang ramai ni sebab itu dinamakan Al-Ahzab. Ahzab daripada perkataan Hezb. Hezib ni maksudnya grup atau geng, kumpulan. Kita pernah dengar tak Hizbul Islami, Hizbul Tahrir, Hizbullah, Hizbul Syaitan, Hizbu, Hizbu kan? Hizb ni maksudnya kumpulan, geng. Jadi bila banyak geng, dia jadi Ahzab. Ahzab, that means plural lah. Banyak grup. Dan disebut banyak grup kerana kali ini Nabi akan berhadapan bukan hanya dengan Quraisy tetapi juga dengan satu kaum yang lain namanya Bani Ghatafan. Dan Nabi juga kena berhadapan dengan orang Yahudi yang namanya Banu Quraizah di dalam Madinah. So Nabi kena berhadapan dengan tiga grup. Okey. Faham ya? Ada soalan? Tak ada soalan? Tak ada soalan ya? Eh? Boleh sambung? Senyap je. Ah, repeat the three groups. Nombor satu, Bani Quraish. Standard enemy lah. Jadi kalau siapa nak buat nota, boleh start buat macam ni. Kalau ini Madinah. ini Madinah. Saya buat tinggi sikit. Sebab Madinah pula utara dan Mekah di bahagian selatan. Kalau ini Madinah, Mekah di sini. So orang Quraisy hantar tentera duduk sini sekarang. Quraisy. Yaitu siapa ketua dia? Abu Sufyan. Dan kawan-kawan lainlah. Abu Sufyan. Pada masa yang sama Abu Sufyan juga dah bincang dengan satu grup lain tentera upahan. Namanya Bani Bani Ra Ta Fan. Ha, ni suni the first group second group di luar madinah and then we have another problem iaitu dalam madinah Okay, the muslims sajalah eh muslim problemnya di belakang orang islam dalam madinah ada satu lagi group bani qurayzah tapi diorang ni tak clear sangat kau ni geng kami ke geng diorang? Siapa Bani Quraizah ni? Diorang orang apa? Yahudi. Yahudi patutnya orang Madinah kan? Betul ke tak? So siapa siapa presiden Madinah sekarang? Siapa presiden Madinah? Nabi SAW. So Rasulullah ialah presiden Madinah semuanya. Antara warga negara Madinah ialah orang Yahudi. Yang tinggal masa tu ialah bani Quraizah. So diorang ini sebenarnya citizen of Madinah. Okay, sepatutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam apa-apa perang dengan perang Nabi takkan sebut cari orang Yahudi untuk tolong. Diorang ni dah bayar jizyah. Kan dah bayar cukai. Maknanya kerajaan will take care of you. Diorang tak payah sebut nak datang perang dan sebagainya. So sepatutnya diorang ni duduk diam je kat rumah. Biar Nabi yang uruskan semua. Problemnya ialah dia orang buat pact, buat gang dengan dua grup yang lain ni, Quraizah, apa uh, Quraisy, Bani Qatafan, Bani Quraizah. So kita ada berapa grup? Tiga grup. Dan waktu ini Allah juga sebut dalam surah Al-Ahzab Perang Ahzab, Surah Ahzab. Senang kan? Balik nanti cek eh. Bacalah sikit-sikit. Allah kata inilah waktu yang orang Islam pun takut sampaikan jantung-jantung mereka naik sampai ke kerongkong. Ini satu expression. Aku punya takut sampai jantung berdebar ni sampai naik sampai ke kerongkong. Kan kita kalau takut kita rasa choking kan. Kita rasa macam nak tak nak nafas apa kan. So sesuai lah jantung kat kerongkong tu memang sesuai expression je. Menak isunya ialah takut lah orang Islam takut dalam peperangan azab. Maknanya ketakutan benda yang normal untuk manusia. Takut, risau. Tahu kenapa risau? Kita tangan lawan enemy bukan depan dia tapi belakang. Isn't it? Kan lagi senang kalau kita clear semua kau enemy. Ha, ni enemy. Jom kita fikir. Okay, enemy banyak ni. 10 ribu. Jom lawan. Tapi tak. Nak lawan kat depan, belakang pula bunuh anak dan isteri kita. Dan ayah kita yang sakit dan sebagainya. Sepatutnya dalam apa-apa peperangan, orang yang sakit, perempuan tak tak masuk campur kan? Okey. Okey, faham kan eh? So far faham? Alright. So sebab tu dinamakan Bani uh, Perang Ahzab. Tapi dia ada nama lain kan? Perang Ahzab. Apa eh? Khandak. So Khandak masuk apa pula? Parit. Sebab perang yang ini, bila Nabi tengok ramai sangat orang kat depan dan dia, Nabi kena pertahankan Madinah. So timbullah satu cadangan dari Salman Al-Farisi. Ya, pernah dengar kan Salman? Okey. So Salman kata dulu kalau style Paris orang Parsi kita kadang-kadang akan buat parit supaya musuh akan lambat sikit untuk sampai kepada kita. Bukan confirm tak sampai. Parit tu bukan dalam macam gaung. Kan? Mana boleh kita korek parit macam gaung? Tak boleh, kita tak mampu. So korek apa yang mampu supaya kuda kena turun bawah, jalan sikit, naik balik. Sementara naik kita boleh syu panah dia ataupun pukol dia supaya melambatkan mereka okey faham eh ya? parit so kita belajar kat sekolah parit itu ialah keliling madinah betul tak ha, jawapan dia ialah bukan keliling cuma depan saja sebab kiri dan kanan madinah tak boleh masuk susah jalan dia tak tak rata jadi musuh akan datang hanya satu jalan senang jadi kita buat parit kat depan ni supaya melambatkan mereka perang ini tak jadi tau Perang ini cuma preparation sahaja. Persiapan, persiapan, persiapan tapi tak jadi. Pernah dengar? Dia tak ada cerita Khalid Ibn Walid gaduh dengan ni ke apa ke. Tak ada. Dan untuk pengetahuan Khalid sebab saya dah sebut nama dia. Khalid masih di pihak musyrikin masa ini. Khalid akan masuk Islam kemudian. Okey. Perang ni tak jadi. Kenapa kita nak bincang eh? Hmm. Perang yang tak jadi. Tapi dia namakan perang juga. Sebab jadilah gaduh-gaduh sikit-sikit. Tapi itu je. Tak real perang. Ini satu... Kenapa ya? Eh? Kenapa kena ada benda ni berlaku? Kan Allah jadikan semua perkara ada maksud dia kan? Menunjukkan bahawa... Bila ada satu keperluan... Orang Islam... Bukan orang Islam. Manusia kena berusaha bersungguh-sungguh. Kan? Tapi... Per... Allah boleh tak just turn the table and jadikan usaha kita tu macam actually nothing. Kau menang juga. Tak payah lawan pun. Contohlah kita asah pisau, kan? asah pedang, betulkan pakaian, pergi ramai-ramai, tinggal anak isteri, buat semua persiapan. Tiba-tiba macam mana? Minta yang depan, duduk belakang. Eh, minta yang belakang, duduk depan. Ada ada satu bas nak sampai. Betul betul? Kan? Eh, betul eh? Okay. Ada berapa orang boleh tak tolong? Ya. Yeah. Okay. Berapa ramai dalam 10 ada? Sebelum tu kalau boleh kelas kita ni lima aja pun. Okey. Dalam kelas kita kalau boleh kita ada banyak interaction. Awak boleh siapa-siapa boleh berhentikan saya dan tanyalah. Ya, yeah. supaya kita tak um, kita punya kemuskilan tu tak simpan lama lepas tu kita balik pula kan. Okay. lepas tu kita lupa soalan. Mana tadi? Parit eh? Okay, parit digali. Masih. Parit digali bila saya kata perang ni tak jadi, jangan jadi jangan marah lah kalau saya tak boleh cerita orang ni kena bunuh, orang ni jatuh, kan? orang ni dikeburkan, berapa orang mati. Tak boleh sebab tak jadi. Tak berapa jadi. Tapi saya boleh ceritakan apa yang jadi di kelilingnya. Faham tak? Dalam persiapan. Apa ni? Okay, jadi waktu gali parit. Waktu gali parit tu, orang pula habis makanan. Masa tu jugalah makanan tak banyak sampai ke Madinah. Jadi orang pun ikat perut dan ikat perut kali ini betul-betul literally ikat perut. Jadi ini satu satu ilmu lah kita boleh belajar. Apa dia tahu? Sebenarnya kalau kita pakai baju ketat-ketat, pakai belt ketat-ketat, kita tak lapar. Kita kurang lapar. Tak boleh makan pun. Kan orang makan-makan betul-betul, eh ketat dah ni. Ha, tahu pun. Tapi orang tu akan buka belt dia. Betul, -betul dia sambung. Kan dia kata dia, longgarkan sikit, betul -betul, dia sambung makan. Ha, itu problem. Patut dia berhenti lah bila belt dia suruh berhenti. Kan? Terlalu pinggang suruh berhenti. Jadi betul ikat perut. Ikat perut means zaman tu orang akan letak batu kat perut dan ikat supaya batu tu tolak perut dia ke dalam. Rupanya kita perlu space untuk makan kan. Ha, memang literally space. So ikat perut. So orang komplain kat Nabi, Nabi lapar ni. Lapar tengok perut aku, dia angkat baju. Tunjukkan Nabi, tengok aku ikat perut ni. Nabi pun angkat baju dia sikit, dia kata tengok aku pun lapar. Ada dua batu. Nabi pun lapar. Lepas tu dalam lapar-lapar tu, Nabi kesian kan tengok orang tengah gali parit yang susah, tengah panas, ada batu besar tak boleh nak pecah pula. Semua ni Nabi tengok, Nabi sebut satu seolah satu doa yang juga satu kenyataan untuk menggembirakan hati sahabat-sahabat. Nabi kata, "Allahumma la aisha illa aishul akhirah." Nabi kata, "Ya Allah, sesungguhnya tak ada hidup kecuali hidup akhirat." Kenapa Nabi cakap gitu? Sebab orang yang sibuk sangat gali parit ini, Nabi juga akan dapat wahyu kan. Mungkin dia ni akan mati dalam perang tahun depan. Ni akan mati lagi dua tahun. Betul tak? Adalah wahyu-wahyu yang akan turun pada Nabi. Kesian tak Nabi tengok? Tengok dia berusaha teruk ni. Gali parit perlu ikat perut kan. Apa dia akan dapat tahun depan? Mati. Dia tak akan jadi kaya. Dia tak akan hidup senang. Duduk dengan anak isteri dia. Kesian tak Nabi tengok orang? Kesian. Sebab dia orang tak akan menerima, dia orang tak akan mendapat hasil perjuangan ni. Tak ada hasil. Dia orang akan mati dalam keadaan tengah berjuang, tengah nak berbunuh-bunuhan. So kesian tak dia orang? Kesian. Jadi apa hakikatnya? Hakikatnya ialah la insha illa aishul akhirah. Sebenarnya hakikatnya tak ada hidup sebenarnya dunia ni. Hidup yang sebenar ialah akhirat. Macam kita ni kira kita ni beruntung kan. Kita ada hidup. Tahu kan ada orang lain tak ada hidup. Tahu tak orang lain miskin sangat tapi sampai tak boleh sampai ke IDT pun. Orang Ada orang susah sangat tak sekolah dia. Sampai nak datang kuliah ni dia tak faham bahasa ustaz. Faham cakap saya? Dia tak faham cakap banyak-banyak ni. Cakapnya simple aja Makan, minum, jom pergi, jom pergi tu je. Dia kalau nak bincang benda-benda dalam ni dia perkataan pun tak ada. Sebab tak sekolah dulu. Kan kesian kan orang. Jadi apa jawapan kita pada dia? Nasib lah, kau kau yang miskin. Itu ke jawapan? Apa nak buat? Aku dah kaya, kau miskin. Bye. Assalamualaikum. Nah, singgit. Apa kita nak jawab? Jawapan terbaik ialah apa yang Nabi sebut. Allahumma la aisha illa aisyul akhirah. Sebenarnya kan, kau susah, kau tak pandai sangat, kau tak terer sangat, kau tak cantik sangat. Ini semua ini dunia. Tak apa sebab hidup yang sebenar ialah akhirat. Itu ialah motivasi untuk kita dan orang lain. Dan kita semua ni walaupun nampak macam kaya-kaya depan saya ni, ada je masalah masing-masing kan. Kita ada masalah. Mungkin kita duit banyak, ada masalah keluarga. Keluarga okey, duit tak ada. Anak tak ada, duit banyak. Anak ramai, duit tak ada. <guruh> ada je masalah. Allah tak akan bagi semua kat semua orang lah. Nanti jadi sombong pula kita. Ya? La insya illa insyul Dalam keadaan susah payah ni, Ammar Ibn Yasir, dia salah satu sahabat Nabi, yang mak dan ayah dia dah dibunuh di di Mekah dulu. Ingat tak cerita ni? Kau pernah dengar cerita Sumayyah dan Yasir tak? Yasir dan Sumayyah dia dibunuh ataupun disiksa sampai mati kan. Kecuali okay, so Ammar ibn Yasir sahabat Nabi pun menggali parit juga. Dia gali parit tolong Nabi apa kan? Tolong orang Islam sama-sama buat. Lepas tu Ammar ni lalu depan Nabi sambil pegang dua batu ataupun dua kantung tanah kan semuanya tanah. kena Kena pindah kan? So Ammar ber, berjenaka tau Lawak je Dia kata tengok Nabi Orang ni Setiap orang ni Ambil satu je Maknanya contohlah Kau tahu Apa eh? Bekas eh Dia katakan satu baldi Satu baldi tanah Untuk engkau Transfer sana Tapi aku kena ambil Dua baldi ni Nabi Oh dia lawak lah Dia kata kawan-kawan aku Bully aku orang nak bunuh aku katanya Tengok aku dah letak makan, kecil pula tu badan. Dia nak bunuh aku Nabi, tengok aku tengah ambil dua ni. Dia berjenaka je, tapi Nabi jawab dengan cara serius. Bukan kerana Nabi tak faham jenaka. Bukan Nabi tak faham joke, tapi Nabi dapat jawapan lain selain daripada apa yang kita nampak. Apa Nabi kata? Bukan wahai Ammar, bahkan yang akan bunuh engkau ialah satu kumpulan dari dua kumpulan yang berlawan satu kumpulan melampau nanti, satu hari nanti, satu kumpulan Nabi sebut borah ataupun pelampau, satu puak pelampau akan bunuh engkau, wahai Ammar. Masa tu orang dengar gitu je lah. Dan mati, kena bunuh, perang ni benda normal untuk nasabat kan. So, orang dengar macam tu, macam seolah-olah lalu gitu je lah. Adalah dua tiga orang dengar. Ammar pun dengar. Oh, ya ke? Okey, faham tak? Maknanya aku tak mati sekarang lah. Okey, gitulah kot tapi dia tak faham apa betul-betul apa maksud nabi nabi kata taqtuluka fiatul baghiyah yang akan bunuh engkau ialah satu kumpulan yang melampau habis cerita tu masa perang khandak ni habis kan rupanya ada ramai yang hafal hadis ni yang nabi sebut kita fast forward sikit nabi dah wafat dah tahun 11 hijrah sekarang kita kat tahun berapa 5 tahun 11 hijrah nabi wafat diganti oleh Abu Bakar As-Siddiq. Ya, selama dua tahun setengah. Kemudian diganti oleh Omar. Ini kira fast forward cerita Omar. okey? Okey. Semua boleh follow tak? Masih di Madinah lagi? Jangan balik ke KL lagi tau. Madinah. Fast forward Abu Bakar 2 tahun setengah ganti Omar 10 tahun. Depan lagi Osman 12 tahun. Radhiyallahu anhu. Depan lagi diganti oleh Ali selama empat tahun. Kemudian Ali akan mati dibunuh diganti oleh anak Ali iaitu Hasan selama enam bulan. Kemudian Hasan akan serah kuasa kepada Muawiyah selama dua puluh tahun. Muawiyah akan jadi khalifah dua puluh tahun. Pernah dengar kan? Macam pernah dengar. Eh? Bani Umayyah apa namanya. Betul? Kau dah pergi, dah pergi Damaskus dah? Kau orang ni? Oh, gaya macam dah pergi. You. 20 tahun jadi khalifah. Rewind sikit. Saya tak nak cerita pasal Muawiyah. Zaman Ali yang 4 tahun tu. Zaman Ali lah zaman banyak fitnah. Banyak masalah. Sebab pemberontak sana, pemberontak sini. Orang tak puas hati dengan Ali. Antara benda siapa yang tak puas hati dengan Ali ialah khalifah yang akan datang. Iaitu Muawiyah. Muawiyah marah dengan Ali kerana Ali tak tangkap pembunuh Osman. Faham ke? Osman kena bunuh. Ali jadi khalifah tak buat apa, apa pada pandangan dia maka berperanglah diorang dalam satu peperangan namanya perang Siffin Ammar ibn Yasir ialah belah Ali Ammar geng Ali Ali kat sini Muawiyah sana so geng Muawiyah ramailah sini ramai sana ramai lawan ada berperang sama orang Islam sama orang Islam Siapa pertama kali dengar cerita bahawa orang Islam gaduh dengan orang Islam? Pernah dengar kan? Tahu kan eh? Ya? Ha, tahu, tak terkejutlah ya. Lawanlah mereka sahabat dengan sahabat dan beberapa sahabat lain, belah sana ada sahabat, sini ada sahabat, gaduh. Kawan-kawan ni dulu masuk Islam sama-sama. Lawan. Tetapi ada orang yang hafal hadis ni. Diingat Nabi pernah kata du, 60 tahun dulu, sorry, 40 tahun dulu, Nabi kata satu hari Ammar akan dibunuh oleh pemberontak jadi mungkin tak hari ini harinya. Jadi orang pun macam tenang-tenang tengok amar mana amar kat mana amar kat mana faham tak orang yang tahu hadis ni. Tiba-tiba amar kena bunuh. Kalau amar kena bunuh siapa yang bunuh dia? Gang Muawiyah. So orang dekat gang Muawiyah akan mengamuk. Bukan mengamuk macam excited lah. Excited bukan happily excited. Being sedih pun ada. Dia orang jadi meracau antaranya ialah Abdullah ibnu Amru ibnu Al As. Dia ini sahabat Nabi dan juga anak kepada sahabat. Macam pernah dengar nama-nama ni kan? Awak tulis dia dulu. Satu hari nanti awak akan tahu siapa dia. Dalam kelas kita kat sini insyaAllah. Lari dia ke Muawiyah. Dia geng Muawiyah. Lari ke Muawiyah dia kata habislah kita, matilah kita. Muawiyah cakap kenapa ni? Macam orang gila dah ni. Kau dah hilang akal ke? Tak Muawiyah habis kita, habis. Kita salah. Kata apa benda kau cakap? Dia kata Ammar sudah mati. Maknanya kita salah. Kalau Ammar hidup dalam peperangan tu, maknanya peperangan lain lah. Kan? Pihak yang melampau. Maknanya siapa yang melampau? Muawiyah. Tapi Muawiyah pun ada jawapan dia. Dia kata, mari sini, biar aku jawab. Mari duduk. Ni, Ammar Ibn Yasir kena bunuh. Mati kan dalam perang? Eh, orang mati dalam perang, mana kira siapa bunuh siapa kan? Yang penting dalam perang, kau datang kan? Kau mati sebab siapa siapa suruh datang? So Muawiyah kata, sebenarnya yang suruh dia datang, aku ke Ali? Sampai dia mati tu. Oh dia dia pakai ijtihad. Faham tak? Dia hadis yang sama, fahamnya kat sini. Orang lain faham kat sini. Dia faham macam ni. Faham tak? Jadi memang betul lah. Apa-apa hal dalam agama, dalam hidup, semua orang ada point of view dia masing-masing. Muawiyah confident yang dia betul. Dia tak ada ragu-ragu. Tapi mungkin Ali betul. No, no, no. Kita betul. Dan Ali pun yakin dia betul. So Muawiyah dalam keyakinan bahawa dia betul, takkanlah kita pemberontak. No, Ali yang salah. Maka dia kata apa? Ali yang bawa dia keluar, so mereka lah yang melampau. Mereka lah yang melampau. Akhirnya orang sana kata kau, orang sini kata kau. So macam itulah. Itulah dia fitnah kan? Itu maksud fitnah. A test. Yang kita tak ada jawapan. Black or oh, white. Dia tahu dia grey. Siapa betul siapa salah? Wallahu a'lam. Boleh eh? Faham eh? Okey, itu cerita Ammar Ibn Yasir. Put aside. Okey. Cerita satu lagi. Ada satu batu. Dia gali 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 ada jumpa satu batu, a boulder besar. Dia tak dapat nak pecahkan batu tu, keras sangat. So dia pun komplain kat Nabi, Nabi ni susah sangat ni. Batu ni nak buat parit kan? Dia komplain kat Nabi. So Nabi buat apa? Nabi kata bagi aku axe tu. Bagi aku tukul. So Nabi turun dalam parit Dan cuba pecahkan batu Nabi kata Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar Satu pukulan Pecahlah sebahagian batu tu Dan bila dah pecah batu tu Nabi kata apa tau Aku dapat tengok Kunci ke Yaman katanya. Aku dapat bayangkan Allah bagi kunci ke kat Yaman katanya. Yok, Awak dengar dulu eh Dengar je dulu Mesti tak faham Tiba-tiba kunci Yaman kan Yaman kat mana Mesti tak tahu kan kita lah Tiba-tiba bismillahirrahmanirrahim Second time Dua per tiga lagi Pecah Dan Nabi kata Aku dapat kunci Syam Kalau bismillahirrahmanirrahim Kata Allah berikan aku Kunci kepada Parsi Dan Kalau saya boleh lukis Inilah dia Lebih kurang petanya Kalau ini Yaman Inilah Oman United Arab Emirates kat belah sini Ada Okey, gitulah Lebih kurang ini Semenanjung Arab eh. Ini Mekah. Ini Madinah. Ini Syria. Ini Iraq. Iraq ataupun Iran dan semua negara-negara Parsi. Sinilah negara-negara dipanggil Rom Timur. Syria ataupun lebih dikenali oleh orang Arab sebagai Syam. Area sini semua Syam, area sini semua dipanggil Parsi. Jadi dulu kalau orang Mekah, dia orang bukan kira utara selatan sangat. Dia kira Syam, Iraq, Yaman. Itu dia punya utara selatan dia. Faham tak? Maknanya kau nak pergi mana ni? Macam menuju Syam ni kat mana? Ha, dia tak kira utara selatan sangat. Sebab itulah kita punya Kaabah. Bukan utara selatan. Apa dipanggil rukun-rukun ni? Macam pernah dengar tak? Rukun Yamani, rukun Syami, rukun Iraki. Tahu tak semua ini bukan saya saja nama. Jom kita namakan dia Irak nak. Bukan macam tu. Tapi bucu dia ialah menuju Irak. jadi macam inilah Kaabah kita lebih kurang kan. Jadi ini rukun Syami, ini rukun Iraki, ini rukun Yamani. Bukan saya saja bagi nama. Okay. Best tak? Tak ada semangat pun. Jadi Nabi diberikan kunci. Satu lagi kunci, satu lagi rukun apa? Rukun Hajar Aswad. Dia ada nama dia. Dapat dah sampai. Mana tadi eh? Batu besar. Dapat kunci kan? Untuk pengetahuan Ingat tak saya kata perang ini ialah perang yang menakutkan. Sebab ada musuh di depan dan musuh di dalam selimut. Menakutkan. Sahabat-sahabat Nabi kisah pasal aku ni boleh hidup ke besok. Dan keluarga aku ni akan kena wipe out ke esok. Nak perang ni. Semua dalam keadaan tak pasti. Dan Nabi tengah cakap pasal future. Kalau iman macam saya ni, saya akan cakap Nabi, kita makan pun tak ada. Jangan cakap pasal Syam lah. Tahu tak Syam tu jauh dan satu dia satu tamadun yang sangat hebat tau. Orang Mekah Madinah tak ada benda lah Dia kaitkan dengan Syam ni Power sangat Syam Sampai Tuhan dia pun orang Mekah import Tahu cerita dia? Orang Mekah tak ada Tuhan asalnya Cuma ada Allah sahaja Zaman Isma, Nabi Ismail, Nabi Ibrahim Ismail kan Kemudian ke bawah, ke bawah, ke bawah Ada seorang nama Ibn Lu'ai ha? Amru Amru Ibn Lu'ai saya nak sebut Ka'ab pula. Padahal itu fam, itu keturunan Nabi. So, satu orang nama Amru Ibn Lu'ai, dia travel ke Syria. Ini cerita zaman dulu tau. Dia pergi Syria, dia tengok, wah, bangunan tinggi. Orang hebat, orang smart-smart, handsome, maju. Pertanaman banyak. Dia buat kesimpulan apa? Korang ni mesti Tuhan korang power daripada Tuhan aku. Macam itulah. So, dia pun inquire lah, tanya korang semayang macam mana, buat macam mana. Padahal orang ni ialah ajaran Tauhid lagi. Cuma dah sesat sikit lah. Tapi masih Allah satu. Pergi kat sana tengok, eh, bagus yang kurang. Kurang ni semayang macam mana? Oh, kita semayang banyak Tuhan. Uish, banyak Tuhan. Bagilah satu. Bagi satu, maka dia dihadiahkan hubal. Sebab tu dia bawa hubal, dia bawa dan diletak atas Kaabah dan dia di-worship, disembah oleh orang Arab sampai kedatangan Islam. Hubal. Antara si sangat kuat Sembayang dekat Hubal ni ialah Abu Sufyan. Bila dia menang perang Uhud, dia kata, oh lu Hubal. Maknanya Hubal paling tinggi. Maknanya kita, macam kita kata Allahu Akbar. Eh? Kita takbir. Dia takbir, tapi takbir untuk Hubal. Oh lu Hubal, Hubal paling tinggi. Dia kata, punyalah kuatnya, kuatnya sayang kepada Tuhan. Kenapa saya cerita cerita ni? Nak tunjukkan betapa tingginya Syria. Faham tak betapa tingginya tamadun Syam tu dan Nabi Muhammad dalam parit tengah susah tak cukup makan besok mungkin mati orang semua tengah peluh-peluh panas ikat perut dengan batu wahai Nabi apalah sembang pasal Amerika Syarikat macam kita kita sekarang makan pun tak apa ada katakanlah brim pun dah tak ada contohlah ini dah tak ada, itu dah tak ada, ini dah tak ada. Tiba-tiba Perdana Menteri kita kata, satu hari Amerika Syarikat akan jadi salah satu negeri kita. Kita ada 14 negeri, kita yang depannya akan 15 negeri. Washington DC. Kita pun kata, alah perasan betul PM kita ni. Kita makan, orang miskin ramai kat sini sibuk nak tawan negara Singapura, Thailand dan Indonesia. Nanti kita punya katanya. Kita pun jadi, sakit hati tak dengar? Rasa macam, alah berangan-angan betul PM kita. Dan itulah keadaan Nabi SAW. Dia macam berangan-angan seorang-seorang. Bagi orang yang tak ada iman, mesti dia akan macam ini. Huh. Betul tak? Syam. Makan pun tak ada. Yaman. Ah, Yaman ialah satu lagi. Saya cerita pasal Syam tadi kan? Yaman yang dekat bawah tu, yang moy ni, ialah satu lagi budaya, kebudayaan yang tinggi berbanding orang Mekah Madinah. Yaman lah original Arab. Arab original datang dari Yaman kemudian orang akan naik atas dia akan campur dengan orang putih sikit putih sikit makin putih. Orang Yaman asal tak putih sangat. Dan orang Yaman tak tinggi sangat. Dia macam orang Asia aja, pendek-pendek dia. Orang Yaman kecil-kecil je badan. Itu Arab original. Yaman ni apa hebatnya dulu? Dia boleh kontrol air bukan dengan cara magic. Tapi dia ada satu teknologi untuk buat empangan. Dia bijak dia fikir macam mana Zaman tu tak ada simen sangat Faham tak? Ini cerita 2000 tahun dulu tau Jadi diorang fikir satu cara Diorang buat empangan Jadi orang Yaman ada empangan Sampai sekarang ada Ma'arib Dam Kalau kita pergi Yaman Dia mesti akan tunjuk kat kita Ini Ma'arib Ini dam antara paling tua sekali dalam dunia Kenapa? Apa kepentingan dam? Like kita kata empangan je pun Kat Kenyai ada kita kan, kita ada berapa empangan, saya tak tahu. Berapa kita ada bang? Empat, tiga. Kita tak airan pun, kita air pipe banyak. Tapi zaman itu kena faham itu Arab, hujan tak berapa ada, padang pasir, air tak ada kan. Jadi macam mana nak tanam pokok kalau air tak ada? Dalam satu tahun ada hujan sebulan saja. Masa tu je harapannya pokok kelapa nak tumbuh. Mana boleh? Akhirnya diorang tak adalah tumbuhan sangat. Tetapi bila orang Yaman pandai, dia dah buat empangan, dia kontrol. Jadi sentiasa ada air. Jadi orang boleh ada cucuk tanam. Jadi orang jadi satu tamadun yang hebat Di belah selatan. Yaman. Tapi nanti dam tu akan pecah. Orang Yaman akan jadi akan jadi pengembara yang kental lah daripada dulu sampai hari ini. Sekarang ni Yaman pergi mana pun ada orang Yaman. Orang Yaman jadi suka mengembara. Sebab apa? Bila dam dia pecah, hilang pekerjaan kan? Oh dah susah kan? Muka dia orang cari tempat baru. Macam semua orang susah dia akan pergi travel negara lain apa kan cuba cuba nasib maka orang Yaman yang akan naik atas dan pergi ke Mekah pergi Madinah dan sebagainya dan untuk pengetahuan awak adik-adik akak-akak sini macam itulah berkahwinnya Nabi Ismail dengan orang Arab original ni iaitu Banu Jurhum salah satu daripada puak dari Yaman travel pergi atas tengok eh kenapa ada burung tengah pusing-pusing kat sini ini zaman bila tau zaman Hajar baru sampai ke Mekah. Macam boleh bayang tak? Blur je semua ni. Boleh ke? Tak boleh eh? Tak boleh eh? Kena belajar macam kat sekolah je Tahun ni jadi ini. Tahun ni jadi ini. 400 orang mati. Tahun depan exam. <laughs> boleh lah boleh eh? Boleh. Angguk lah sikit pun kalau dia pun. Tak tahu pun angguk je lah. Oh bagus. Senyum lah sikit. Stres je. Man. Jadi buat jurhum naik atas, tengok ada burung berkicau-kicau kat situ, itu tanda ada air. Jom pergi sana. Tengok-tengok ada telaga. Zam-zam telah dijumpai oleh Hajar. Dia pun kan minta dekat Hajar boleh duduk sini tak? Hajar kata okey, duduk kat situ. Puak Jurhum akan duduk dengan Hajar. Berkampung dia kat Mekah. Sebelum tu Mekah kosong sebab apa? Tak ada air. Zam-zam ada baru ada manusia. Sebab tu pentingnya Zam-zam. Sekarang alah Zam-zam lagi. Tak faham. Sebenarnya dulu telagalah manusia, faham tak? Ada telaga, ada kehidupan. Tak ada telaga, jalan, sambung. Itu padang jarak, padang tekuku. No no point. Ha, Allahu Saya suka tu. Oh. Ha. Yang belum ada O lagi. Ini semua A lagi ni. Jadi, buat jurum duduk kat situ, bila dah besar, tengok Nabi Ismail pun dah boleh nikah kan? Dia nikahkan anaknya kepada Nabi Ismail. Maka terjadilah Arab campur. Sebelum ni Arab original Yaman campur dengan Nabi Ismail. Nabi Ismail bukan Arab. Sebab mak dia orang Mesir. Mesir bukan Arab. Afrika. Mak dia Koptik. Kriptiah. Dan bapaknya orang patutnya dikira Irak lah. Bapaknya Nabi Ibrahim bukan Arab. Belah sana. Campur dua ni nanti jadilah Arab yang tak original. Itulah keturunan Nabi SAW. Orang Arab ada ada perkataan untuk Arab tak original. Arab original dipanggil Al-Arab Al-Aribah Wal-Arab al mustaribah Yang jadi Arab katanya ha, Macam tak, tak berapa ori lah Okey macam itulah ceritanya Allahu Akbar So Yaman ialah satu pertama dunia besar Dan Nabi tengah perasan seorang-seorang seolah-olah Tetapi sahabat Nabi dengan iman yang mereka ada Mereka tak senyum sinis macam saya tengah buat sekarang Macam betul ke? Betul tak? Sebab apa tahu? Betul tak jadi lepas tu? Betul jadi. Tunggulah berapa tahun lagi Siapa yang hidup lama dia akan nampak Ya Allah Yaman akan masuk di bawah pemerintahan Islam Syria akan masuk Parsi akan kalah dalam peperangan Qadisiyah startnya ini Zaman Omar kalah, kalah, kalah. Akhirnya menang kita semua Salman Al-Farisi Si Parsi ni Dia akan join Menakluk Parsi Dan dia yang antara orang pertama Masuk dalam istana Raja Parsi tu Mungkin sebelum ni waktu dia kecil Bapak dia bawa jalan-jalan tengok ini istana Betul tak? Masa dia kecil dulu sebelum dia jadi hamba Tapi bila jadi hamba Hidup dia daripada satu tangan ke tangan lain ke tangan lain Akhirnya dia pula buka balik Istana Parsi tu Allahu Akbar Siapa sangka? Dan memang logik sangatlah waktu tu Diorang akan menangis tau sebab ini Bukan just Allahu Akbar hebat je Menangis sebab apa? Sadaqah Rasulullah Benarlah kata Benarlah kata Rasulullah. Ya, betul lah kata Rasulullah. Rasul tak tipu kita rupanya. Cuma lambat aja kita nampak. Ha, masya-Allah. Sejuk. Okey. Jadi apa akan jadilah? Bani Ratafan Ini Quraisy kat luar eh? Dan Nabi dekat dalam Dan Bani Quraizah kat belakang Tengah prepare untuk Perang Prepare tengah gali parit Apa semua sebut-sebut sebut Besok mungkin Atau lusa mungkin berperang okay, Dia orang dah siap dah ni Semua ni Quraisy dah sampai ni Ni Quraisy ketua dia siapa? Abu Sufyan Dah siap dah ni Tiba-tiba ada satu lelaki dia jalan seorang-seorang, dia masuk ikut jalan yang jalan jarang orang jalan lah. Jadi orang tak perasan lah masuk. Sebab kan parit kat depan je. Dan dia orang bukan cek semua orang punya IC pun. Okay. So, bila dia masuk, terus dia pergi ke kemah Nabi SAW. Dia pergi ke kemah Nabi, Nabi kata, ya, nama dia Nu'aim ibnu Mas'ud. Al-Ghatafani. Jadi faham kenapa kan? Kenapa Al-Ghatafani? Banu Ghatafan. Dia musuh Nabi kan patutnya. Tapi dia pergi seorang-seorang ke, ke, ke kemah Nabi dan dia kata apa? Ya Rasulullah, aku nak masuk Islam. Dia terima Islam. Tiba-tiba je. Tak ada cerita macam mana dia terima Islam, perbincangan dengan Nabi. Tak ada. Simple saja. Masa tu hati dia tergerak untuk masuk Islam. Mungkin benda-benda berlaku dulu lah. Dia pernah ada kontak dengan Nabi semualah. Tapi sekarang dia masuk Islam. Lepas dia masuk Islam, dia cakap kat Nabi, dia kata boleh tak aku Aku nak tolong ni untuk menangkan kita. So Nabi pun tanya, apa kau seorang boleh buat? 10,000 tengah tunggu kat luar kan? Nabi sendiri perisau kan? 10,000 tengah tunggu. Apa yang kau seorang boleh buat? Nu'aim kata, aku rasa aku boleh buat something. Cumanya aku kena berhelah sikit. Nu'aim, nama dia Nu'aim eh. N-U-A-I-M lah senang. Nu'aim. Tapi aku kena helah sikit. Nabi kata boleh sebab peperangan tu kan tipu helah sikit. Kat sinilah keluarnya hadis Al-Harbu Khidda'ah. Bermaksud peperangan memanglah tipu daya. Tahu kan dalam peperangan kita boleh tipu sikit? Orang yang, yang pernah fight dengan orang, tahulah. Bayangkan, kita nak fight ni. Saya seorang ni. Saya nak mempertahankan keluarga saya. Lepas tu, pe, pe, pemberontak tu, ataupun perompak tu, dia tanya saya, nama apa? Jeffrey. You pandai karate tak? Elok saya cakap apa? Saya tak pandai. Kung fu? Tak pandai. Silat tak pandai Habis awak nak lawan ni Tak tahulah Tengoklah macam mana Bagus tak jawapan tu Tak Jawapan patut apa Pandai karate tak Marilah Kalau nak, kalau berani mari sini Jangan bagi jawapan penuh You pernah training apa-apa Martial art Tak pernah Takkan mengaku Itu namanya Mari Lagi satu Saya dah pakai serban semua ni Eh umur berapa Musuh tanya Umur berapa uh, 83 Matilah oh, perompak yang umur 35 tu, hmm, senang je pak cik ni. Alah, dia tiup je lah. Tapi yang tua pun kena cakap, muda lagi, marilah kalau berani. Betul tak? Kita kena gertak orang yang lawan dengan kita. Perang memang macam tu. Sebab itu, dai rambut hitam, tak boleh, tahu kan? Kalau kita ada uban, kita dai rambut hitam, itu namanya penipuan. Menipu orang bahawa kita lebih muda. Tetapi benda tu halal dalam peperangan supaya dari jauh tengok oh uy muda-muda semua ni bayangkan kalau semua rambut putih ah senang je eh. perang ni dalam setengah jam je eh <laughs> dia cakap dengan kawan-kawan dia kejap je ni geng-geng Madinah ni setengah jam je sebab semua umur 80 ke 90 betul so al-harbu khidah kita faham kan peperangan memang tipu daya itulah dia nabi tengah ajar kita something bahawa dalam peperangan kita boleh berhelah-helah dulu nabi pernah cakap apa masa Nabi lari dari Mekah ke Madinah dalam dalam hijrah tu kan. Ada ni cerita dulu tau. Pasal tipu helah lah. Ada reward siapa jumpa Nabi dan Abu Bakar dapat unta merah ramai, banyak unta merah. Maksudnya dapat Ferrari. Oh, uh, siapa yang tak nak? So, semua orang sibuk tengok ada tak orang tengah travel dari Mekah ke Madinah. Faham tak? Jadi ada satu orang ni jumpa Nabi dengan Abu Bakar. Dia kenal Abu Bakar. Tapi dia macam tak berkenal Nabi. Dia, sorry, sorry, dia tak kenal dua-dua. Jadi dia tanya, korang dari mana? Sibuk kau dari mana? Kalau Nabi kata kami dari Mekah, habislah kan? Sekejap lagi dia balik rumah, dia sembang dengan kawan, baca suat khabar, wanted. Dia akan kejar balik. So, Nabi buat, Nabi kata apa? Engkau jawab dulu kau dari mana? Dia pun cakap lah, aku dari sini, dari sini, dari sini. Ah, Nabi pun dah minta tolong dia apa tah, dia dah buat semua kan? Tu so, Nabi jalan. Tak jawab soalan tadi. Dia tanya, hey, tadi kan dah janji. Aku kau, aku jawab dulu, lepas tu kau jawab. Oh, Nabi cakap apa tau? Kami apa? Minal ma' Nabi kata. Kau berasal dari mana kan? Itu soalan dia. Kau dari mana? Min aina. Dia kata apa? Minal ma' dari air katanya. Tunggu jalan. Orang tu macam Ada Adakah nama tempat air? Ya. Sebab memang ada kawasan. Kadang-kadang nama air, faham tak? Air kuning kan ada. Air putih lah, air keruh kan ada. Jadi dia pun tengah fikir sambil dia fikir Nabi dah jalan dah. Sebab sebab apa Nabi cakap, betul tak? Bahawa manusia dari air. Eh, Nabi tak menipu. Cuma berhelah saja supaya engkau ni pening sikit kejap. Ha, kita jalan dulu. Ha, jadi benda ini memang berlaku. Lah. So Nu'aim Ibn Mas'ud dibenarkan oleh Nabi untuk berhelah. Okey Dan antara tema perang Ahzab ialah kita punya takbir raya. Wahazamal ahzab wahdah. Biasa dengar kan? sadak wa'adah wa nasara abda wa azza junda wa hazamal ahzaba wahdah sebenarnya kita semua tak tahu apa maksud wa hazamal ahzaba wahdah tapi bila kita belajar ahzab ini baru kita paham oh inilah maksudnya ingat tak saya kata dia orang prepare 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 tapi tak jadi perang lepas ni kan ahzab tak jadi perang tau tapi preparation kan teruk gali parit tau nak dekat berapa kilometer ni teruk ni but you know what happened nothing mereka menang. Siapa yang uruskan kemenangan ni? Allah. Jadi betul tak bila Allah kata wa hazamal ahzaba wahdah dan Allah itulah yang menguruskan atau menghancurkan tentera ahzab seorang-seorang Allah buat seorang aja maksudnya. Kau semua prepare aja, Korang tak berbunuhan pun. Prepare aja sebab akhirnya Allah akan uruskan. Itulah dia cara kerja Allah. You buat je apa patut buat. Allah boleh turn the whole thing Preparation kau semua cantik je. Tapi apa tahu musuh takut dan malik. Sebab siapa yang uruskan semua ni, hati manusia Allah pegang, dunia Allah pegang, bumi Allah pegang, malaikat Allah pegang, apalah sangat. Kan apalah sangat. Kita punya kerja ialah ber, berusaha saja. Wahazamal hazamal ahzaba wahda. Okay, ini dia, Allah hantarkan satu tentera dia untuk menguruskan perang ahzab ni. Siapa? Orang baru masuk Islam. Nu'aim ibn Mas'ud. Dia kata, I can try something. Kan? I can do something. Nabi kata, pergilah try. Tahu dia buat apa? Pandai dia. Subhanallah. Nu'aim kat dalam Madinah kan? Kan jumpa Nabi. Dia pun pergi kat belakang musuh. Bani Quraizah. Gang dia lah. Sebab dia kan Islam secara senyap kan? Tak ada siapa tahu. So, dia pun pergi. Dia kata, kenal aku tak? Eh, kenal lah kau. Sebab Nu'aim ni macam Datuk Tan Sri gitulah. Yang orang besar-besar jugalah Kau kenal Eh sure lah kenal geng kita Mari duduk-duduk Apa bincang-bincang oh, ni Apa hal apa hal Apa datang masuk Madinah ni Kita tengah plan kan Esok lusa ni nak perang Noaim kata apa Okey semua Preparation semua okey Kita boleh menang ni Tapi aku ada satu kemuskilan Aku ada satu ketakutan lah Bani Quraizah punya Yahudi tanya Eh apa yang kau risaukan Dia kata macam ni kalau kita menang, memang best lah. Madinah ni kita kekah ramai-ramai. Tau kekah kan? Sedap lah kita sembelih lah Madinah ramai-ramai. Sebab Madinah ni dia banyak pokok Dia subuh Memang best lah dapat Madinah So kalau menang memang best Cuma aku risau kalau kalah Kenapa? Sebab kalau kalah Family aku Bani Katafan akan balik Sebab diorang kat mana? Di luar Madinah Dan Quraisy akan lari Balik Mekah Kerana mereka di luar Madinah Aku cuma risaukan korang je Sebab bila kita kalah Kami semua akan lari Eh tak payah kalah lah Nak dekat-dekat kalah Bawa lagi dah Tuh, Tengok ramai sangat Dia orang ni Eh macam kuat je Dia melari dulu Balik dulu lah Balik Balik relax je balik Orang Islam takkan kejar punya Tapi Permusuhan paling besar Orang Islam sekarang Paling Nabi marah Kat siapa sebenarnya Dekat musuh depan ke Musuh yang duduk Dalam negara Dalam negara Sebab engkau mem Membelut Mengkhianat kan Khianat pada negara So aku risau Kata Nuaim kalau kita semua balik, engkau akan kena teruk bang habis kau. So, Bani Qurayza kata bijak juga engkau ni. Betullah cakap engkau. Habis apa nasihat engkau Nuaim? Baiklah Nuaim ni kan. Pikir untuk dia orang padahal dia bukan bangsa dia. Baiklah ni. Macam ikhlas sangat. So Nuaim dia kata Nuaim bagi nasihat apa patut kami buat. Nuaim kata macam ni. Aku fikir gini. Baik engkau orang minta 70 orang daripada Quraisy. Sebagai insurans cagaran. Simpan dulu, deposit. So, 70 orang nanti kan pelan-pelan jalan seorang-seorang, seorang-seorang, masuk Madinah, duduk dekat kampung Bani Quraizah. Supaya apa? Bila berperang, mereka akan perang betul-betul. Sebab apa? Abang aku kat situ. Adik aku tinggal kat situ. Jadi, dia takkan nak dekat kalah lari. Kan manusia gitu, takut-takut lari. Tapi kalau ada family dia kat situ, kalau dia lari, mati family dia. Ha, maka, kononnya untuk semangat. Supaya orang akan mati bersama-sama. Berjuang bersama-sama. Diorang kata bijak betul kau ni. Dan Nu'aim pun kata, jangan lupa daripada keluarga aku, aku punya puak aku, tribe aku pun kau minta 70 orang. Eh, sebagai insurans. Faham ke tak cerita ni? Ada orang tak angguk. Ada orang tak faham. Tak faham? Ada eh? faham kan? Eh? Sebagai insurans. So, eh, logik lah kan? Okey, idea yang baik. So, Nu'aim pun keluar dari Madinah. Dan dia pergi ke Quraisy yang kat lepas ni dia dia free lah nak pergi mana-mana kan sebab dia kan geng dia orang pergi dekat orang Quraisy dia pun buat cerita lain nah dia kata macam ni aku baru je dapat dapat cerita dari berita dari Madinah dengar cerita geng-geng Bani Quraizah dah membelot pada kita so dia dah double cross dia cross kita dia cross nabi sekarang dia cross kita pula eh kenapa eh Uh, dia dah takut dah kunun. Takut kalau kalah nanti habis kita semua. Dia orang akan mati. Kita lari katanya. Habis apa yang dia orang buat? Aku dengar cerita, ni ya, dengar cerita eh. Ini semua ni penipuan lah kiranya kan. Helah lah, ni. Aku dengar cerita yang dia orang ni janji dengan Nabi yang dia orang akan bunuh 70 orang Quraisy. Dan dia orang juga akan bunuh 70 orang Bani Qatafan. Itu sebagai tanda mereka sudah insaf. Sorry Nabi, tak nak buat dah. Tapi kami akan bunuh orang ni tu. Supaya kau puas hati yang kau yakin kami ni geng kau dah. Kami tak geng mereka. Logik kan? Oh uh, logik sangat. Bagus idea dia. Very simple. Tapi bagus. Akhirnya orang Quraisy Abu Sufyan, dia tak percaya awalnya. Kata betul ke ni? Ini benda besar ni. Maksudnya kita tengah berpecah. Sebab kita perlukan Bani Quraizah untuk serang dari belakang. Kita serang depan. Baru kita menang. Eh, betul ke kau cakap ni? Dalam kat sibuk-sibuk betul ke betul ke sampai utusan dari Madinah daripada Yahudi. Dia kata ni, bos aku nak minta 70 orang. <laughs> ah, confirm lah. Ah, betul lah tu. Betul lah tu. Betul lah cakap Nuaim. No, Thank you Nuaim. No, kau ni dah bagi kami bagi kami um, apa tu? Uh, tips ataupun peringatan sebelum kami kena tipu. Sebab dia bagi alasan lain, kita bagi alasan lain. Akhirnya dia orang berpecah. Okey, dalam pecah-pecah tu. Dah mula dah mula lemah semangat kan bila berpecah kan. Dalam pecah-pecah tu. Jajen eh, saya nak fikir di mikronologi. Hari hari yang berpecah-pecah tu hari Jumaat. Okey. Malam tu ialah Jumaat Friday night lah. Kita kata malam Jumaat eh. Okay. Maksudnya malam Sabtu lah kan. Okay, besok hari Sabtu. Malam tu, Abu Sufyan cakap, tak nak gaduh lah 70 orang, 70 orang ni tak nak. Kita serang Muhammad besok. Faham tak? Kita lupakan masalah kita yang 70 orang semua ni. Aku tak nak percaya semua ni lah maksudnya. Faham tak? Kita jangan, kita buang semua differences. Jom kita serang Muhammad besok. Dia pun hantar utusan. Surat itu sampai ke Madinah ke Bani Quraizah. Kita akan serang besok. Hari Sabtu kan? Dapat surat balik dari Bani Quraizah. Kena ingat. orang sekarang tengah suspicious kan? Engkau betul ke engkau? Engkau ni betul ke geng aku kan? Dalam suspicious tu, cantik sangat esok tu Sabtu. Takdir Allah. Bila dia ajak perang besok, si Bani si Quraish ni ajak perang besok sebab dia lah ketua. Bani Quraizah hantar surat, bos, sorry bos, boleh tak kita perang lusa Besok tak boleh. Pula dah. Besok hari semayang katanya. Orang Quraj bukan faham sangat hari semayang orang Yahudi. Korang pun mungkin tak berapa tahu. Tahu kan? Kita ada tiga hari kebesaran. Jumaat, Sabtu, Ahad. Ahad kebesaran untuk orang Kristian. Sabtu, Yahudi. Jumaat untuk kita. Dan korang tahu tak? Asalnya, kalau itu hari kebesaran agama, tak boleh kerja hari itu. Orang Yahudi tak kerja Dan dia takkan bawa IC pun Yang betul-betul ortodoks Lesen memandu tak bawa Mengikut riwayat, Bawa kereta pun tidak Sebab ini semua urusan dunia Sabtu is total agama Bayangkan Total agama So apa Lagi teruk nak berni bunuh orang Kan Berperang apa semua Ini hal dunia lah pada mereka So tak boleh bunuh-bunuh orang Ini hari yang suci katanya tapi orang orang Quraisy tak faham kerana mereka tak ada Yahudi dekat Madinah. So Abu Sufyan cakap, "Rabish. Apa salah tak boleh perang? Nampak sangat kau orang ni ada plan lain." Betul tak? Ha, nampak sangat kau ada plan lain. Tipu ni. Kau tengah cuba nak delay-delay nak plan something else lah ni. Mula lagi tak percaya. Pada orang Yahudi tu memang betul ikut agama. Memang ikut agama. Saya, kalau saya nak tambah sikit lah masa kita dapat Jumaat sebagai hari kebesaran agama kita. Dia panggil Sayyidul Ayam. Ya? Hari Jumaat. Tahu tak asalnya mereka faham hari Jumaat tak boleh buat apa-apa. Macam orang Yahudi lah. Kan dia orang kat Madinah dapat semua ni. Dapat syariat Jumaat. Sebab itu Allah kena sebut specifically dalam surah Jumaat. Fa'idha kudiyati solah fantashiru fil ard. Habis kau solat, kau pergi kat bumi ni. Faham tak? Bertebaranlah, carilah rezeki yang Allah dah siapkan. Kalau Allah tak cakap macam tu, takut korang jadi macam Yahudi tau. Hari Jumaat weh tak lewat apa, tengok TV tak boleh, faham tak? Zikir lah, astagfirullah, astagfirullah. Boringnya hidup. Satu hari jadi hari agama. kan? Jadi hari ibadah aja. Oh, memang susahlah hidup. Nasib baik Allah bagi sangat banyak kemudahan untuk kita. Orang Yahudi memang Allah bagi kesempitan sikit kepada mereka kerana mereka memang suka sempitkan diri. Orang suka, benda tak ada dia tanya. Dia ada-adakan. Tahu kan orang Yahudi ada problem tu. Tak apalah satu hari nanti kau orang akan makin banyak baca tafsir semua, insya-Allah akan jumpa kan. Antaranya surah Al-Baqarah itulah. Alright. So mereka masih makin gelabah. Hmm, tak boleh menang ke ni? Boleh ke? Boleh ke? Boleh ke? Dalam keadaan boleh ke tak boleh timbul satu lagi kisah. Nuaim Ibn Masud sudah buat kerja. Okay? Malam tu, malam yang sejuk. Kemudian angin pun kuat. Okey. Sahabat-sahabat Nabi dah penat dah gali parit tak cukup makan. Penat dia orang ni. Okey. So sejuk makan lagi penat dah macam rasa nak ngantuk nak tidur je kan. Penat kan. Nak rehat je. Berhenti sekejap cerita ni. Saya akan bawa balik cerita ni. Kita fast forward dalam 20 tahun nanti dalam 20 tahun eh dalam 20 tahun nanti salah seorang sahabat nabi yang join peperangan ini namanya Huzaifah ibnul Yaman okey Huzaifah pernah kenal pernah jumpa pernah jumpa pula kalau pernah jumpa saya pun takut pernah kenal alright Huzaifah ibnul Yaman dia penyimpan rahsia nabi sahibus sir dia panggil dia suka tanya soalan-soalan lain berbeza dengan orang lain. Orang lain tak pasal tanya pasal macam mana masuk syurga, dia tanya macam mana untuk orang masuk neraka. Faham? Tak? Orang lain sibuk tanya syurga punya explanation, dia tanya neraka punya explanation. Dia nak faham yang sebaliknya. Orang lain tanya macam mana macam mana, dia tanya yang munafik macam mana. Akhirnya Nabi bagi dia senarai orang munafik kepada Huzaifah Ibnul Yaman. Tahu kan? Okay. Just something about him lah. Tapi nanti dia akan tua tau. Lepas perang ni Nabi dah tak ada Semua dah habis dah Abu Bakar semua tak ada Mungkin zaman Osomar masa ni So Huzaifah tengah jadi pakcik lah ni Masa ini dia mungkin 30-an Huzaifah Tapi nanti dia akan jadi pakcik-pakcik Duduk kat tepi kan Duduk tengok budak-budak tengah sembang Sekumpulan so, daripada budak-budak muda Tengah sembang pasal Nabi Nabi dah tak ada Diorang pun tak pernah jumpa Nabi Macam kita lah Sembang pasal Nabi Tak pernah jumpa kan Orang yang sembang pasal orang lain Dia tak pernah jumpa dan dia tak pernah dalam situasi tu Dia akan cakap lebih sikit ke cakap kurang Lebih sikit lah Contohnya orang muda-muda zaman Huzaifah tu Dia kata apa Kalau kami ada zaman Nabi Nabi tak kenalah macam perang Uhud tu Kau Perang Uhud apa Luka sini, luka kat sini berdarah Luka sampai tujuh kat badan Kena panah Gigi Nabi sampai cabut Mana sahabat-sahabat Faham tak? Kita boleh cakap Sebab kita, benda tu dah selesai kita akan cakap, eh, kalau aku ada masa tu, aku tahan semua anak panah. Cakap bolehlah. Siapa sanggup? Cuma saya potong tangan sikit. Lepas tu saya jahit balik. Sanggup? Tak sanggup. Kita tak sanggup. Sakit tu. Sakit. Jadi, benda dah jadi, orang memang senang nak sembang. Jadi, geng-geng muda ni cakap apa? Hm, kalau kami ada zaman Nabi, Nabi tak payah jejak tanah lah. Kami boleh dukung dia. Faham tak? Maknanya macam power lah kan. Kita akan jaga Nabi. Betul-betul kawal dia. Cakap senang. Uzaifah dengar geng-geng budak-budak ni. Budak-budak cakap, dia kata mari sini. Mai pak cik nak cerita kat kau satu benda. Kau rasa macam kau kalau kau ada zaman tu kau akan jaga nabi dan bla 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 kan? Mari sini pak cik. Cerita. Pak cik pun cerita pasal perang Ahzab. Faham tak? Kita balik perang Ahzab balik. Dia kata macam ni, biar pak cik cerita. Waktu tahun 5 Hijrah tu ada perang Ahzab kan? Kau orang semua tahu kan? Malam tu yang saya kata malam yang sejuk tak cukup makan, yang tak cukup makan tu Penat Semua orang penat Malam tu Nabi kumpulkan sahabat-sahabat Siapa yang ada lah Kumpulkan Nabi kata Aku dapat berita Bahawa belah sana Di sebalik parit kan Abu Sufian tengah ada meeting Mesyuarat Aku nak tahu apa dia cakap Apa keputusan mesyuarat sama dia nak serang besok ke, lusa ke, faham tak? So, siapa nak pergi? Nabi kata, siapa nak pergi? Dia bersama aku nanti di jannah, Nabi kata. Sebab ini namanya misi bunuh diri tau. Pergi ke kemah musuh untuk dengar cakap dia orang. Dia bukan guna mic. Bukan duduk kat tepi surau kan, dengar. Bukan. Ini memang masuk ke dalam kemah untuk dengar. Ini bunuh diri namanya. Sebab tu Nabi terus cakap pasal syurga. Sebab mungkin kau mati kan? Lepas tu perjalanan tu sejuk tau. Dia kena lalui semua yang kesejukan seorang-seorang ni. Kalau pergi spy bukan boleh pergi lima orang. Kena pergi seorang. Jadi semua orang, bila Nabi kata, siapa nak bangun, siapa nak pergi, dia bersama aku di jannah. Siapa yang bangun? Krik, krik. Sebab apa? Ini kerja susah. Akhirnya orang lain fikir apa tahu? Abu Bakar kan ada. Faham tak? Orang besar. Mungkin Abu Bakar fikir, Alah Omar lah, orang besar. Faham tak? Jadi manusia bila benda susah sikit dia diam je lah kan. Tak apalah urat. Kan kita ramai. Somebody agak angkat tangan. Tak apa, tak apa, tak apa. Jadi semua orang diam dalam selubung mereka tu. Semua sejuk kan? Huzaifah kata akhirnya lepas 3-4 kali Nabi panggil tak ada siapa pun yang kata aku nak pergi. Nak tunjukkan bahawa kita boleh cakap. Kalau kita di situasi tu kau tahulah takut, sakit, sejuk. Kan? Akhirnya Huzaifah kata apa tau Nabi panggil nama aku. Uh. Lepas tu dia bercerita-cerita ni. Huzaifah bangun. Ah, uh, aku yang kena <laughs> daripada berpuluh mungkin beratus orang. Huzaifah. Kom ya Huzaifah. Aku pula. Dia bangun. Dia kata jantung aku laju sangat. Takut kan. Dia pergi kat Nabi. Nabi pegang dada dia. Dia kata tangan Nabi tu panas. Aku boleh bayang sampai sekarang. Bila tangan panas Nabi tu uh, warm kan. Sampai warm badan aku semua, aku rasa macam aku ada tenaga. Aku jadi berani, dah tak risau sangat dah. Nabi kata, Huzaifah kau pergi, dapatkan berita dan balik cerita kat, kat kita orang apa yang dia tengah bincang. Huzaifah pun pergi seorang-seorang. Dia pergi, Huzaifah cerita, aku sampai ke dalam kemah. Dia tengok mana kan, ha, ni kemah Abu Sufyan. Memang nampak macam tengah meeting, orang tengah masuk, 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 tak start lagi. Dia pula kelubung, bagusnya ialah malam orang malam yang gelap. Mereka tak ada street light kan. Jadi kalau malam-malam lagi satu bila sejuk semua orang boleh tutup muka kan? Mata je nampak. Antara tempat paling penting untuk tutup waktu sejuk ialah tengkuk. Kalau pergi tempat orang sejuk, kalau dia orang malas sangat nak pakai baju, dia orang akan pakai muffler kan? At least kat sini tutup. At least kat sini. Ha, orang paling miskin kat India saya pergi kat belah utara tu, paling miskin pun ada satu selendang kat sini. Sebab inilah tempat tempat yang heat banyak keluar. Kita kena simpan supaya kita sejuk kan. Jadi semua orang boleh tutup muka. Jadi Huzaifah pun tutup muka lah apa yang dapat. Dia sampai dia pun duduk mencangkung macam semua orang lain. Tunggu mesyuarat bermula. Abu Sufyan. Dan Huzaifah kata, Abu Sufyan betul-betul kat depan aku katanya. Betul-betul kat depan. Kalau aku berdiri sikit dan dia ada bawa lah apa-apa pedang kan. Pedang-pedang simple semua orang ada kan. Dia kata kalau, kalau aku nak, aku terfikir nak buat dia kata. Ambil pedang, cek sikit mati Abu Sufyan. Selesai semua masalah. Ketua Quraisy sekarang ni. Bila dia nak buat aja dia terfikir apa yang Nabi pesan. Yang kata Huzaifah, kau pergi dan bawa balik berita. Sebenarnya bunuh Abu Sufyan akan selesaikan banyak masalah. Sebab dia ketua sekarang. Abu Jahal semua dah mati dalam perang badar. Semua gangster kelas pertama dah mati dah. Ini gangster kelas kedua ni yang tinggal. Ini paling jahat lagi kanya. Paling pandai lah menguruskan kejahatan. Bunuh dia, lemahlah semangat dia orang lagi 3-4 tahun. Betul? Selesai banyak masalah. Tapi sebab dia fikirkan pesanan Nabi, dia tak buat. Eh, guess what? Apa hikmahnya dia tak jadi bunuh orang tu? Apa hikmahnya? Sebab dia inilah yang akan mengasaskan satu satu empire yang besar. Siapa? Abu Sufian tu lah. Sebab lagi lima tahun, Abu Sufian yang sama tu sorry, lagi tiga tahun, Abu Sufian tu akan masuk Islam. Tahun lapan hijrah. Bila masuk Islam, isterinya masuk Islam. Anaknya ikut masuk Islam, nama Muawiyah. Bila Muawiyah semua masuk Islam, Muawiyah akan jadi gabeno di zaman Abu Bakar dan Umar selama 20 tahun di Syria. Dekat Damascus... Tak cukup dengan tu, matinya Ali, Muawiyah akan ganti selama 20 tahun lagi. Bayangkan, 40 tahun dalam pemerintahan. Power tak ada. Kalah Tun Mahathir. 40 tahun dia jadi orang besar tau. Dan betul zaman pemerintahan dia adalah zaman pemerintahan yang paling hebat sekali dari kalangan kita dari, dari segi apa tu perluasan kuasa kemudian sambung anaknya Yazid tu Yazid sambung anaknya Muawiyah the second sekejap kemudian sambung family Muawiyah juga iaitu Marwan Abdul Malik Ibn Marwan kemudian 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 sampai ke hujung pemerintahan Banu Umayyah tak cukup dengan itu Setelah 90 tahun Bani Umayyah memerintah Empire Islam, mereka akan kalah dengan Banu Abbasiyah. Banu Abbas patutnya ataupun kerajaan Abbasiyah. Kalah. Tapi kalah tak kalah habis. Ada lagi benih dia yang hidup. Namanya Abdurrahman Ad-Dakhil. Ada satu orang ni, nama Abdurrahman. Cucu cicit dia orang ni lah. Bani Umayyah. Patutnya semua orang kena bunuh tau bila dia orang gaduh. Lari si Abdurrahman ke mana? Yes, yang kita panggil Andalusia Lagi 3-400 tahun dia akan memerintah Bani Umayyah akan memerintah Spanyol pula Jadi faham tak kenapa dia tak patut mati sekarang? Itulah takdir Allah Allah tahu apa akan jadi Kita ni I man UPSR 3A je kita lah anak kita dapat UPSR 3A 4A kita punya IC man tu ya Allah macam teruk sangatlah nak kiamat besok dah tapi kita mungkin gagal nak faham Allah memang tak nak anak kita masuk asrama. Kenapa? Sebab dia kena jadi manusia normal. Masuk asrama je tak normal. Contohnya saya. Sebab orang duduk kat luar ni dia banyak bergaul. Orang duduk asrama, dia kena kawan dia je. Betul? Kenapa eh? Sebab Allah tengah siapkan dia nak jadi Perdana Menteri lagi 30 tahun. Mana kita tahu tu lah. Bila dah jadi baru, Alhamdulillah. Sebab geng-geng duduk asrama ni tahu nak kerja Petronas je. Tak berani nak masuk politik. Contoh kan, tapi sebab dia kerja kat luar, dia belajar kat sekolah biasa, dia dapat banyak kelebihan yang lain. Contoh saya bagi. Tun Mahadi ni, kalau kalau korang suka kat dia lah. Agak-agak waktu dia kecil, mak dia pernah cakap tak? Eh, kecil-kecil tak nak mati. Mungkin tak? Kan ada je kan? Macam masa dia nakal sangat pergi koyakkan buku sekolah kakaknya ke apa ke. Eh, budak ni pang kan? Masa tu mungkin tak mak kata, eh, budak ni aku picit hidung ni kan? Betul tak? Mungkin tak? Mungkin je. Mana mak dia tahu satu hari? Bila dah jadi elok Bila tanya mak dia Bila dah jadi Perdana Menteri Tanya mak dia Masa kecil dia jahat tak? Tak ada, baik je Betul tak? Sebab perut dah sejuk Tapi kalau anak tak berapa jadi Memang dinilah lahir paling susah ha, Saya paling sedih Saya meroyan pun ada ha, Mula semuanya masuk Bila jadi baik Semua jadi senang Allahu Akbar Sebab kita tak tahu takdir Jadi jom kita menerima takdir Bila dah jadi, sudah Dah, kita ke depan aja. Dah jadi kan? Dah lah ke depan lah. Kalau kita duduk fikir macam mana sampai hati dia buat macam ni, sampai hati, matilah kita. Allahuakbar So, apa jadi kepada Huzaifah Ibnul Yaman? Dia kata, aku dengar. Rupanya apa meeting tu? Mesyuarat tu pasal apa? Right before mesyuarat, angin kuat. Tiup. Belah mana? Belah sana. Belah sini tak ada sangat. Angin lagi kuat. adalah lah sejuk. Malam. Angin kuat belah tu. Bila angin kuat mentiup, dia orang pula tengah prepare dinner. Baru nak makan ni. Periuk dia orang penuh dengan kari semua tau. Roti-roti tengah siap ni, nak makan ni. Tiba-tiba angin yang kuat terlangkup semua daging-daging dia -daging orang. Masak, dia masak. Terlangkup semua. Kemah dah tercabut nak kena start balik. Pasang kemah nak cari makanan, nak cari daging, nak masak. Aduh penatnya. Apa jadi? Lemah semangat semuanya. Akhirnya semua cakap kat Abu Sufyan, you know what? Peperangan ni susah lah. Jom balik lah. Kita try lain kali lah. Dan Abu Sufyan pun termakan dengan pujukan kawan-kawan. Dia pun rasa penat. Maka dia buat mesyuarat. Dia kata apa? Jom kita balik. Tak payah perang lah. Jom kita balik. Dan ketakutan dia orang tu nak balik semua kan? Rasa macam tak yakin, takut, campur penat, campur susah, lapar. Semua ni perasaan ni, tahu tak siapa yang bawa? Ada malaikat yang bawa Untuk bagi pihak Allah Malaikat kan boleh Kacau-kacau hati kita juga Kalau Allah suruh Bisikkan-bisikkan apa-apa So malaikat turun Macam mana kita tahu? Bila Huzaifah dah habis dapat berita Dia balik Bila dia balik Tiba-tiba ada 5-6 tentera berkuda oh, Lelaki berkuda Handsome-handsome semuanya Dia berhenti kat Huzaifah Kau dah buat kerja dah? Ah, dah, dah katanya Dia pun tak faham siapa ni Lepas tu yang tentera ni cakap kat dia, di 5 6 orang lelaki ni, kau cakap kat kawan kau iaitu Nabi Muhammad, kau cakap kat Muhammad, kami dah buat kerja kami. Itu je cerita dia. Bye bye. Dia pun je, balik. Uzaifah pun balik, cerita kat Nabi, Nabi kata itulah malaikat yang Allah turunkan untuk uruskan hati-hati dia orang. Apa? Bagi dia punya bumi tak tetap. Manusia ni sebenarnya lemah kan? Sikit punya hal pun kita lemah semangat. Maka itulah kerja malaikat tentera dari Allah selesai masalah semua akhirnya abu sufyan packing malam itu juga mereka balik wahazamal ahzaba wahdah maka Allah menguruskan tentera ahzab bersendirian semuanya tak pakai manusia sangat pun gitu gini gitu gini settle semua orang balik wahazamal ahzaba wahdah Allahu akbar Okey. Kita dah pukul pukul 10 dah. Patut tak? pukul 8.30, 9 eh. Ada soalan tak? Anggaplah peperangan ni dah tamat. Anggaplah ceritanya dah habis. So ada soalan? Dengan soalan akan ada cerita-cerita yang lain insyaAllah. Siapa yang tak faham nak saya ulang? Ulang. Hmm. <hung> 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 Ya, yeah? tak pernah dengar sebelum ni kau. Eh? Pernah dengar kan? Okay, banyak sangat point. Ya, yeah. so, um, uh, semua tu tak jadi. Mm -mm. So, ah, ni tanya sebab dah tahu ke? Memang tak tahu. Masya Allah. <laughs> sebab tanya sebab tahu pun boleh nak tolong kawan-kawan. So sister tanya soalan yang penting. Yang korang tak tanya-tanya lagi. Ni yang nak marah ni. Korang tak nak tanya ke apa jadi dekat bila semua dah balik, Bani Kurazah boleh balik. Mana boleh balik? Memang dalam Madinah. Bani Kurazah kan memang orang Madinah. Apa jadi pada mereka? Apa jadi? Pembelot apa dia, dia punya hukuman? Tanpa banyak soal, pembelot kepada negara, terutama yang sikit ketenteraan, mati. Semua negara memang ada undang-undang macam tu. Pembelot memang mati. Maka Nabi pun uruskan mereka dan majoriti orang yang mereka yang bersiap untuk lawan Nabi akan dibunuh beramai-ramai. bunuh memang dia orang terima, tak ada apa-apa. Di antara orang yang mati waktu itu ialah Huyai ibnu Akhtab iaitu bakal bapa mentua Nabi tapi dia akan matilah. Nabi akan nikah dengan anak dia namanya Safiyah binti Huyain dalam dua tahun lagi. Dua atau tiga tahun. Bila Nabi pergi Khaybar nanti, Nabi akan uruskan orang Yahudi lah sana pula. Masa itu mereka akan jadi hamba kepada Nabi dan Safiyah binti Huyai akan dibebaskan oleh Nabi dan Nabi nikah dengan dia. So Nabi ada isteri yang berbangsa Yahudi. Tapi bapak dia musuh besar Nabi. Ha, macam itulah. So they will all be killed. Dan semua akan dibunuh. Adalah cerita panjang dia tapi saya saya rasa kurang dah cukup penat kot eh. Cukuplah tu for now. Hmm. Did, actually it, it didn't go pun. Nobody went anywhere. Aunty tanya, 70 orang tu macam apa jadi? Sebenarnya 70 orang tak jadi. Cuma mengganggu dia punya stability dia orang je. Betul ke kau? Betul ke kau? Suspicious je. Tapi akhirnya tak ada siapa bagi 70 orang. Just kacau aja. So no punya taktik bagus kan? Hmm, very simple. Ya. Yeah. Ah, Masya Allah. Okey, adik suka kepada detail cerita Huzaifah Ibnul Yaman. Ingat tak dia pergi sorang-sorang? Korang mungkin fikir kan Dia tak tak kantoi ke kan Dia pergi sorang-sorang kan Baik juga saya lupa bab tu So bila dia duduk Abu Sufyan orang yang pandai Abu Sufyan kan musuh kita sekarang Dalam perang Azab So Abu Sufyan pun pandai berperang Dan dia pun orang yang bijak So dia takut ada spy dalam mesyuarat Bayangkan, dia dangerous kan So dia kata apa? Aku suspek di antara kita ni ada spy Aku takut sekarang ni semua orang tanya kawan dia sebelah, dia dari mana, nama dia apa, tribe mana. Kan dia orang semua Bani Quraizah lah, Bani Hashim ke Bani apa kan. So, so Huzaifah Ibn Yaman kata lagi, dia, jadi takut lah dia. Alah, nanti ada orang tanya dia, nak bagi nama apa? Kalau sebut nama, nama belah pakcik dia pula kan? Kalau kita satu tribe, aku kenal lah kau orang Quraisy dekat Mekah bukan ramai sangat dalam 800 ke 1000 orang je campur anak-anak lelaki dan eh, sorry campur perempuan dan anak-anak tak ramai they all know each other tau so, sebab Huzaifah dah tak tahu nak buat apa dia buat apa dia tanya kat orang kan dia suruh tanya orang kat sebelah tu dia buat macam dia authority pula dia pegang baju orang ni hey kau dari mana dia pun cakap aku gini gini ah bagus kau dari mana ah bagus ah dah diam So dia pun sambung mesyuarat Ah, jadi rupanya bila kita over confident Orang pun jadi risau nak tanya ah, Jadi ini saya punya Ini saya punya teori Bila kita pergi mana-mana Saya bagi contoh, senang je Korang pergi pejabat kerajaan Pergi hospital Pergi jabatan pendidikan Pergi immigration Pakai baju smart-smart Pakai tie Jangan tipu, pakai je smart Pakai tie, lagi bagus pakai lanyard tu Yang ada nama, tag nama Pakai tak nama anak-anak punya apa-apa. Ha, Robocop, poli ke apa ke. Tapi pasal dalam poket. Janji ada benda ni, semua orang akan layan awak dengan baik. Takut awak pegawai mana-mana. Betul tak? Ha, itu je caranya sebenarnya. Saya pun perasan macam itulah. Jadi ada kakak ni bagi idea lagi bagus. Dia kata apa? Kau pakai nama lagi, tag nama. Tag nama tak tipu kan? Memang nama kita Faridah. Faridah lah kan? Betul tak? Salman. Salman lah. What can you do? My name is Jeffrey. I'm not bluffing. So pakai semua ni pergi, dia pun takkan tanya, eh kau ni jabatan apa? Kerja mana? Mana? Dia tak berani. Silap-silap kita ketua jabatan kat sana. Maka dia pun, ya yeah, tuan. Ya. Yeah. Macam mana boleh tolong? Oh, semua jadi senang. Padahal kita ni suri rumah aja. Ya yeah, puan, ya yeah, puan suri rumah. Nama Khadijah. Ya okay. yeah, puan, puan Khadijah, puan Khadijah. Selesai masalah. Sebab manusia ni memang kena confident rupanya. Jadi itulah yang ditunjukkan oleh Huzaifah Ibn al Masya Allah. Cukup lah eh? Cukup lah. Boleh balik awal sikit. Soalan lain? So, ni kurazakan akan diuruskan. Okay, macam mana geng tiga orang ni boleh geng? Jawapan dia ialah Bani Qurayza, Bani Qurayza Dalam Madinah Sepatutnya dalam Madinah ada tiga Grup Yahudi Bani Nadir Bani Qainuqa Dengan Bani Quraizah Tak payah hafal lah, kat sekolah tu kita hafal kan okay. So tiga grup ni Isu dia ialah grup pertama Dan grup kedua sudah kena halau sebab dia orang dah sudah buat hal dengan Nabi. Nabi dah halau doang. Tak ada peperangan lah, halau aje lah. Tapi sekarang tinggal Bani Kainuk, Bani Quraizah saja yang agak okey. Ketua dia pun agak logik kepala otak dia. Bagus. Problemnya ialah bila dua-dua ni sudah lari, dia tak lari jauh, dia duduk dekat-dekat je. Dekat Khaybar dekat situ. Dan ketua dia pula yang sini Bani Nadir punya ketua iaitu bapa si bapa mertua Nabi yang tak jadi tu. Yang sebab dia mati siap-siap, tak sempat jadi bapak mertua. Dia Huyai Ibnu Akhtab nama dia. Dia boleh balik masuk Madinah dalam diam, dia ketuk pintu ketua kabilah yang Quraizah ni, geng dia lah sama-sama Yahudi. Dia kata, jom kita memberontak nak. Lah. Sebab aku dah bincang dengan Abu Sufyan. Faham tak? Dia ni antara dia, dia yang orchestrate semua ni. Dia dah jumpa Abu Sufyan, Abu Sufyan kata, cantik, jom kita buat something. Dia pula pergi, kau tim dengan kawan dia. Kawan dia cakap, kau jangan masuk rumah aku. Kau ni Malapetaka katanya Faham tak? Engkau masuk je Mesti malapetaka Sebab dia tahu Kawan dia pandai memujuk Jadi pula hatinya lembut Ni kawan lama kan Kata tolonglah Aku tak nak jawab kau Kau turun belah je Belah je pergi je Akhirnya dia kata Macam ni kau layan kawan Come on Kawan datang dari jauh ni Oh dia memang pandai cakap lah Akhirnya kawan dia buka pintu Memang malapetaka lah Sebab bila dia masuk Dia cakap Cakap cakap. Orang ni jadi apa Okey lah Aku dengar lah cakap kau Dia kata apa tahu? Inilah peluang kita The, the last lah ni kalau ini kau tak ambil peluang, Muhammad akan jadi nabi untuk semua orang. Lah. Kan orang tak setuju. Kau nabi ke tak nabi ke? Kau bukan Yahudi. Yang penting kau bukan Yahudi. So we all will not agree with you. Betul tak? So inilah peluang kita untuk bunuh je Muhammad ni. Selesaikan dia. For once and for all. Akhirnya termakan pujukan. Maka geng lah mereka. Tinggal satu lagi grup. Grup apa? Ratafan. Jawapannya senang je. Ratafan ni dia tak ada banyak songeh. Simple je Ada duit tak? Dia pembudi askar upahan sebenarnya Benda kata fun je Simple je Dia orang tribe Badui Orang badui Yang Tapi ramai So bila kita Ada duit Kalau kita menang Madinah kita pecah tiga You ambil satu bahagian oh, Alhamdulillah Itu je Simple je ha, Dia pun join Apa perangkat Punya dia orang Tak ada perasaan sangat Banyak kata ni Sebab dia memang kerja je Kerja Sebagai askar upahan punya tak ada perasaan boleh masuk Madinah kau tim dengan Nabi. Kan dia akan serang Nabi dalam seminggu ke apa ni. Tapi dia masuk Madinah dia cakap apa? Nak tak kita buat kita buat aa, perjanjian lain. Maknanya kita orang tak serang kau, kau bagi Madinah sikit kat kita. Kalau tidak kita orang serang kau minggu depan. So apa kata aku tolong cancelkan serangan bagi bagi sikit dari Madinah. Pecah Madinah sikit bagi kami. Nabi nak dekat cakap okey nak dekat cakap okey. Kemudian geng-geng ahli Madinah memang asal orang Madinah, orang Ansar kan. Dia cakap wahai Nabi stop Nabi, jangan cakap dengan geng-geng merapu Ni lah. ni ni semua geng-geng apa kira kasta paling rendah sekali lah. Kita tak respect dia orang. Dulu waktu kita dekat jahiliyah, waktu kami sembah Tuhan banyak, pun kami tak respect dia ni. Kenapa kita sekarang dah sembah Allah sahaja kita kena tunduk pada mereka? suruh dia semua pergi matilah macam tulah. Jom kita lawan betul-betul, mana boleh bagi Madinah sikit kat orang. No way. Orang cakap. Akhirnya Nabi pun tak jadi. Ah ha, itulah ceritanya. So tiga ni bergabung, lebih kurang cerita dia gitulah. Okeylah cukup eh. Tapi kau ni grup yang tenang ah. Ha? Tenang eh? Tenang je sebelum sebelum rukun-rukun nama-nama nama apa tu sudut sudut Kaabah tu itu pre islamik nah rukun yang mana ni belah sana kalau tak silap saya itu ialah rukun Hajar Aswad lah saya tak bagi nama lain lah oh Oman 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 Yahudi tak ada. Kecuali yang masuk Islam. Hmm. Generally, dah tak ada Yahudi kat Madinah sebab semua dah kena pindah ke Khaibar. Generally. Cukup lah tu. Patutnya sampai sepuluh setengah ke? Sepuluh je kan? Nah, cukup lah tu. Eh? Cukup eh? Macam tak puas hati eh? tergantung sebab tak ada perang. Korang suka dengan orang mati kena bunuh semua kan? Tak ada perang ni tak ada orang mati. Subhanallah. Hmm? Ya, tunggu muktah ya. Ha, muktah okey jadi. Ada. Ada. Ada lawan sikit-sikit skirmishes lah. Dia tak jadi proper perang, sikit lawan-lawan ada. Sahabat Nabi satu orang akan mati kerana luka dalam perang ni. Sikit dia akan terkena sikit, pek, Luka kat sini. Nama dia Sa'ad Ibn Mu'az. Dia akan kena luka dan luka itu akan berdarah, darah, darah, darah. Kaki sahaja, kaki. Darah sebab dia kena, agaknya kena arteri dia kot. Jadi darah, pendarahan dia banyak. Akhirnya dia akan mati dalam dua atau tiga hari lepas tu. Sa'ad Ibn Mu'az. Okay. So um, kalau kita jumpa lagi insyaAllah. Eh, yeah, kalau kita jumpa lagi insyaAllah dalam perang Perang Muqtah 20 hari bulan? Ha? Salah tulis ke ni bang? And eh, that's October, ya. Yeah. So next month. Ha, betul. So bulan depan, 20, 20 Oktober, Saturday Night Sirah. Oh, dah macam ada nama pula. Eh. Perang Muqtah. Perang Muqtah. Hmm. Okay lah, kita akan keluarkan poster dan apa dia punya. Dah keluar dah bang? okay. Alhamdulillah. So kita jumpa lagi insyaAllah. Terima kasih uh, kerana mendengar. harap adalah manfaatnya di sana dan sini. so safe journey home ya. Baik-baik. Kereta pun banyak. a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajar. Datang lagi.